Suhaini. Okay, saya berada di Peace Bakery, kedai kawan saya budak Saas Suhaini. So kita nak makan roti lah. Suhaini, apa nak cakap Suhaini? Cakap apa kau gelak je. Hai. Budak Saas ke apa? Anything lah datang. Ya, senang Aslah datang sini tengok kawan dia. Saya memang sayang dengan kawan. Korang tak sayang ke? Bye.